Assalamualaikum semua. Bertemu lagi kita di channel Masak apa Bossku. Untuk video kali ini, saya akan berkongsi hidangan yang rasanya tidak asing lagi di kalangan rakyat Malaysia, iaitu Tosai dan Chatni Kelapa. Terima kasih buat Puan Kalaivani Krishnasamy dari Nilai Negeri Sembilan kerana sudi berkongsikan resepi warisan temurun dari ibu beliau. Jadi lepas ni, kalau sesiapa yang mengidam nak makan Tosai dan Chatni Kelapa, boleh buat sendiri je. Buat Tosai dahulu. Antara bahan-bahan yang diperlukan adalah 1.5 cawan beras yang telah direndam sekurang-kurangnya 3 jam. Dan 1/2 cawan kacang dhal yang juga telah direndamkan sekurang-kurangnya 3 jam. Caranya mudah je. Masukkan beras dan kacang dhal ke dalam pengisar, kemudian isikan air. Pastikan paras air adalah 1 inci daripada paras beras dan kacang dhal. Kemudian, kisarkan sehingga lumat. Dah siap? Letakkan ke dalam bekas atau periuk logam dan taburkan garam secukup rasa. Seterusnya, kacau dengan menggunakan jari. Pastikan anda kacau dengan menggunakan jari ya, sebab kita perlukan enzim yang terdapat pada jari untuk membolehkan proses penampaian berlaku. Proses penampaian ini akan menyebabkan bancuhan Tosai mengembang setelah semalaman. Dah siap, tutup bekas logam dan biarkan semalaman. Bila bancuhan Tosai dah selesai menapai semalaman, bolehlah dimasak di atas kuali. Sedikit tips untuk mengelakkan Tosai melekat di kuali, gunakan potongan bawang merah yang telah dicelupkan dengan sedikit minyak. Kemudian, sapu di permukaan kuali. Seterusnya, bolehlah letakkan bancuhan Tosai dengan menggunakan senduk. Ratakan bancuhan Tosai di kuali dengan menggunakan bahagian belakang senduk. Pastikan anda menggunakan api sederhana kecil sahaja dan pastikan kuali telah benar-benar panas sebelum bancuhan Tosai diletakkan. Masak sehingga bahagian bawah Tosai berubah warna perang kecoklatan. Okey, sekarang kita akan buat chutney kelapa pula. Antara bahan-bahan yang diperlukan adalah 1/2 biji kelapa parut, 1 inci halia yang telah dihiris, 1 sudu kecil biji sawi, 1/2 biji bawang besar yang telah dihiris, 5 biji cili kering yang telah direndam dan dibuang biji, sedikit daun kari dan 1 sudu besar kacang dhal yang telah direndam. Baiklah, mula-mula pisahkan kelapa parut bersama kacang dhal dan separuh daripada emong cili kering. Dah siap? Ketepikan sebentar. Seterusnya, tumiskan bawang merah, halia, biji sawi, daun kari dan baki separuh lagi cili kering. Tumiskan sehingga bawang besar layu. Kemudian, masukkan pula kisaran kelapa. Masak sehingga chutney mendidih dan sedikit pekat. Bila chutney dah mulai pekat, masukkan garam secukup rasa. Gaulkan sehingga rata. Seterusnya, bolehlah kita hidangkan. Tosai dan chutney kelapa sedia untuk dihidangkan. Buat sarapan, makan tengah hari, minum petang atau buat makan malam, semua sesuai. Mudah je bukan? Semoga perkongsian resepi kali ini dapat memberikan manfaat kepada semua. Jika anda sukakan video di channel ini, jangan lupa untuk tekan subscribe, like dan share agar lebih ramai rakan-rakan anda dapat berkongsi ilmu yang telah diberikan.
Jangan lupa juga untuk nyalakan tombol loceng agar anda tidak terlepas video-video lain di masa hadapan. Untuk sebarang pertanyaan atau cadangan, boleh tinggalkan di ruangan komen di bawah. Semoga kita berjumpa lagi di video seterusnya. Don't forget to subscribe!